di akhirat sikit lagi dua orang ni ya becek hak ni pergi ke syurga hak ni pergi ke neraka padahal duduk dalam duduk, di atas dunia dulu sangat rapat dan menjadi dia panggil qarib dan rapat benar tahu segala galau boleh tolong pergi mari sehingga dalam tafsir ada sebut kisah dua orang Israel pada zaman dahulu umumnya dua orang ni iaitu nya orang yang rapat dalam cara hidup tapi orang yang baik dia selalu berdoa minta supaya Allah Taala beri kepada dia kebaikan ke dunia dan akhirat tapi seorang lagi iaitu nya orang yang mananya cerai-cerai ah ha, tu duduk di dalam keadaan salah pun berasa katanya kena dengan dengan kesalahan dia itulah apabila siapa di akhirat sikit lagi orang yang duduk di dalam syurga Dia royak kepada orang-orang yang duduk di dalam syurga Mau nak tengok tak sayang aku masa duduk di dunia dulu aku biasa duk royak ha ime ha ama ha isla ha gotu ha gani tapi dia tak percaya dia tak se maka lah ni dia duduk di tengah-tengah neraka maka Allah Taala pun winapok kepada ahli syurga katanya dia tu <coughs> duduk di dalam neraka. Kalau boleh dia nak kembali semula ke dunia nak saing semula, nak percaya gapo hak orang ahli syurga ni rayak kepada dia. Sebab tu kita ambil daripada ayat belong pada ni supaya dengan orang kafir semua tiap-tiap orang dia akan sesak sikit lagi bila siapa di akhirat. I orang Islam dok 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 semaya, dok tunjuk jalan molek duk royak Islam kepada aku. Aku tak saya terima masa duduk di dunia. Tapi bos apa di akhirat baru teringat. Baru teringat, oh sesa aku. A'udzu billahi rajim. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. Ayat ini puluh dua tujuh Surah As-Safat Masuk cerita baru Panjang sikit eh? saya baca saat ini. Sebab satu seguguh ayat hubungnya dengan ekore ahli ni aku orang-orang yang duduk di dalam ni aku seperti mana ayat belum pada ni Yaitunya, orang tu dia duduk di dalam syurga tapi dia masa duduk di dunia dulu dia biasa bersaing dengan orang yang tak yakin dengan keimanan. Siapa kau di akhirat sikit lagi, Dua orang ni ya becek. Hak ni pergi ke syurga, hak ni pergi ke neraka. Padahal duduk dalam duduk, di atas dunia dulu, saing rapat dan menjadi dia panggil qarib. Dan rapat benar. Tahu segala-gala boleh tolong pergi mari sehingga dalam tafsir ada sebut kisah dua orang Israel pada zaman dahulu. Umumnya Dua orang ni iaitu nya orang yang rapat dan ada cara hidup. Tapi orang yang baik dia selalu nya berdoa minta supaya Allah Taala beri kepada dia kebaikan ke dunia dan akhirat. Tapi seorang lagi iaitu nya orang yang mananya ceri-ceri ah ha, duduk di dalam keadaan salah pun berasa katanya kenal dengan dengan kesalahannya dia. Itulah apabila siapa di akhirat sikit lagi orang yang duduk di dalam syurga Dia royak kepada orang-orang yang duduk di dalam syurga mu nak tengok tak sayang aku masa duduk di dunia dulu aku biasa duk royak ha ime ha ama ha isle, ha gotu, ha gani tapi dia tak percaya dia tak seterima maka lah ni dia duduk di tengah-tengah dengan aku maka Allah Taala pun winapok kepada ahli syurga katanya dia tu duduk di dalam neraka kalau boleh dia nak kembali semula ke dunia nak saing semula nak percaya gapo hak orang ahli syurga ni royak kepada dia sebab tu kita ambil daripada ayat belum pada ni supaya dengan orang kafir semua tiap-tiap orang dia akan sesak sikit lagi bila siapa di akhirat i orang Islam dok dok ber dok semaya dok tunjuk jalan molek duk royak Islam kepada aku. Aku tak sempat masa duduk di dunia. Tapi bos apa di akhirat baru teringat. Baru teringat, oh sesak aku. Aku kena duduk dalam api ni aku. Saya nak misa mudah-mudah ini dah. Hak ni tak ada tak ada kait dengan ayat tapi misa nak oh, jadi gambar ya. Dulu misa katanya 40 tahun, 50 tahun dulu orang tawa tanah kita. Kalau tawa ni mudah gambar. Orang tu ambil ambil tanah situ. Kita baru tengok apa? Oh, mung tawar kat aku. Baru berak. Hmm. Utai ni poh. Oh, gamuk mung tawar kat aku. Ha. Orang hak jadi tuan tanah dia ayat tak ginilah, mu ambil murah-murah. Mu -murah. nak bayar serai lima kok sehari pun tak apa. Aku nak jual tanah tu. Orang hak tak gambar masa depan, dia tengok apa? Oh. Aku nak tanah hak dalam kedai. Ha. Nak duduk tempat seni selalulah. Mu tawar kat aku di apa? Dalam baru. Walaupun harga murah, siapa nak pergi buat tanah, siapa nak pergi buat rumah situ. Tapi berเวลาผ่านไป, dua puluh tahun, 30 tahun, masya-Allah, tempat hak jadi baru dulu lah ni jadi kedai, jadi bandar. Ha, tengok. Sesahlah. Sesa belakangan hari, eh bodoh sungguh aku. Dulu orang tawar nak wei harga murah-murah, aku tak se. Tapi lah ni, nak lah kau. Ha itulah. Saya misal mudah-mudah nak wik gambar katanya. Orang yang duduk di atas muka dunia. Kadang-kadang dia patisit. Kau tu patisit ni. Dia sesar sikit lagi di akhirat. Lepas tu, nak klik semula ke dunia. Allah Ta'ala pun raya. Ha ni yang Allah. Bubuh manusia. Adanya satu pokok. Pokok ni masyuh. Tersebut di dalam Quran beberapa kali. Sama ada sebut adanya alif lam ataupun tidak sebut itu sebutnya tidak ada alif lam iaitu nya zaqum setengah-setengah ayat sebut azzaqum setengah ayat sebut zaqum iaitu nya pokok dia berduri buah dia berduri yang dia tumbuhnya dalam api benda ni benar pelak benar pelak boleh ke pohon kayu tumbuh dalam api api-api ni godeknya bakar dan membinasakan. Tapi Allah Ta'ala raya di dalam Quran beberapa surah hubungi dengan pokok zakum. Itulah Allah Ta'ala raya katanya, Azalika khairun nuzulan am syajaratu zakum. Manakah yang lebih baik? Tanya sini. Syurga kau dengan kau. Cuyak nah. Orang yang tak ngaji pun tahu katanya syurga lebih baik apa tah lagi hanya aku yang duk nyala-nyala tu adanya satu pokok satu buah iaitu nya lim saya baca pun habis nah maka manakah yang lebih baik limpah kurnia eh yang termaklum atau iaitu nya nikmat yang Allah Taala bagi di dalam syurga itu atau pokok zakum hak mana lebih molek ha ni tuhan tanya ni dia nak bagi manusia mikir tak ada nak kepada jawab pe. Kalau orang tu tahu katanya pokok berduri yang akan jadi makan ni kepada ahli niako Apabila masuk di dalam perut ni. Ni dia akan haco tubuh tubuh yang berela tubuh badan kena bakar dia dalam api dalam api tu habis cakap dah pokok tu ataupun buah tu buah yang berduri. cuba kita gambar katanya duri kau duduk di buah tu kena telai. Telai, telai walaupun darah tekak masuk pas kau dalam perut. Masya-Allah, seksonyo manusia hok duduk dalam api ni aku kena makan pokok zakum. Dalam pimpinan Ar-Rahman dia terjemah di bawah 1508. Pokok zakum ialah sebatang pohon yang tumbuh dalam neraka, buahnya pahit lagi busuk, baunya menjadi makanan ahli neraka yang Nabi wayak di dalam hadis katanya kalau sekiranya secebih ya, lah. daripada uh, buah zakum saat ini jatuh di atas muka dunia orang semua atas muka dunia ni berasa busuk tak tahu nak wayak katanya busuk lepas tu dia akan membakar bombing semua apa tah lagi menjadi makan ni kepada ahli ni aku ni pokok zakum wal iyazubillah orang duduk di dalam neraka kena makan belaka ni buah makan buah ni kita tak tahu katanya buah dia pasal mana tapi Allah taala royak royak nak jadi gama kepada kita walaupun tak ada sore pun biasa tengok zakum tu macam mana iaitu apa inna ja'alnaha fitnatan lizalimin Sesungguhnya kami menjadikan pokok zakum itu satu ujiye. Satu ujian sini iaitu satu seksa air. Kalau tengok di dalam ayat fitnatan. Jadi fitnah. Tapi diterjemuh untuk nak jadi lebih peher lagi. Sebagai satu ujiye bagi orang-orang yang zalim di dunia. Dia kena terima balasnya di akhirat dan seksa -se eh bagi mereka di akhirat. Masya Allah. orang-orang okay, okay, kafir, orang okay, zalim, orang okay, munafik, orang okay, islam sendiri yang tak semaya. Nah, hari tu ada belakang. Sebab tu bila ahli syurga tanya ahli niyaka sikit lagi. Masalah kakum fi saqar. Qalu lamnaku minal musallin. Walamnaku nut'imul miskin. Lepas tu ada panjang lagi wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Nah no, ayat katanya orang ahli syurga tanya ahli neraka ba apa mu kena duduk di dalam neraka saqar ni. Dia pakak jawab katanya kami dulu di dunia tak semaya. Tak ada duduk di dalam kalangan orang-orang semaya. Kami tak wui makan ni kepada orang miskin. Kami selalunya duduk kiau kong dengan ugamu kecik huduh. Hino kepada ugamu, hino kepada Allah hina kepada nabi go tu go ni kecek jadi ya benda-benda tak molek belaka kami keluar daripada agama Islam ha tu hok kecek ni kecek di akhirat sikit lagi sesa tak ada jalan dah nak kelik ke dunia Allah Taala pun royak lagi sambung ayat iaitu dia duduk di ayat ni 24 innaha syajaratun takhruju fi aslil jahim Sebenarnya ia sebatang pohon yang tumbuh pada dasar neraka yang menjulang-julang. Iaitu tumbuh pokok ni pun pasal pelak. Tumbuh dalam api ni aku. Oh, ni kita nak pergi gambar pun. Tak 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 boleh, tak leh nak pergi cinta Gambar katanya, eh lagu mana ni? Pokok kayu tapi tumbuh dalam api ni aku. Lepas tu jadi makan ni ahli ni aku pula. Tu hai perayak lagi. Tal'uha ka'annahu ru'usus syayatin buahnya seolah-olah kepala syaitan-syaitan. Dalam tafsir saya duk tengok walaupun syaitan manusia tak biasa tengok. Tapi nak no, orang katanya bila sebut syaitan ni orang tak gambar katanya syaitan tu comel, baik. Semua sebut apabila sebut syaitan ni pasal gambar dalam otak kita, nata dia, rupa parah dia. Oh. huduh, cemar, karuk, Ha tu. Apa tu? Tuhan pun royak kepada kita. Seolah-olah Allah, Allah katanya kepala syaitan buah dia tu. Lagu mana? Faham ambil sendirilah kalau kita kecek. Dan dalam tafsir pun dia royak lagu tu. Royak katanya gambar katanya bila sebut syaitan bila, bila sebut benda tak molek. Tuhan pun buat bandingi katanya zakum ni lagu tu lah lebih kurang. Yang tak molek, yang cemar, yang busuk. Masya-Allah. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minhal butun. Maka sudah tentu mereka akan memakan dari buahnya sekalipun pahit dan busuk. Sehingga mereka akan memenuhi perut darinya. Kena makan, tak tak makan tak leh. Supa juga. Ni saya kait satu Ha, ada. Ketika Nabi Israq dan Mi'raj Nabi tengok gambar dia pada malam tu Orang dia ambil batu makan dalam mulut dia Mulut sepik Batu besar Ambil batu tu makan kot pelai telai padahal mulut Cuba kita gambar katanya dia nak telai lagu mana batu besar Tapi makan kot makan Sampai kau kena telai batu tu Nabi tanya Jibra'il Siapa orang ni? Ibrahim ayat katanya ni lah orang puapan kiau kong dengan rebo. Orang makan, orang bayar, orang ambil, orang tulis sing nama, orang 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 orang. Ya la la Ha. Ada Nabi tengok pula, orang sebelah muka dia putih, sebelah muka dia hitam. Ha. Tengok pak kan muka orang ni jadi lagu ni. Tanya Jibril, dia berkata, jawab. Katanya, orang ini lah. Orang yang capur di antara amalan baik dengan amalan jahat. Dia tahu katanya benda yang dia buat tu jahat, haram, dosa. Tapi dia masih dia buat lagi. Ha, sikit lagi, muka dia jadi dua cahaya. Minta juga dengan Allah Ta'ala. Minta lah jadi cuci muka dia. Ini peristiwa yang berlaku. Apa yang Nabi tengok masa Isra' dan Mi'raj. Apa tah lagi? hal akhirat yang Allah Taala sendiri royak di dalam Quran dia. So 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 so, so. ayat panjang saya baca saat ni dah. Tengok kepada masa nampak kita berhenti sekarang ni patut insya-Allah kita kok sambung. Masih lagi duduk di dalam hubungnya dengan zakum dan seksonyo ahli ahli niaka apabila mereka kena duduk di dalam niaka wal iazubillah. sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته